Tok, kalau yang lain sama boleh pegang yang duit kot. Tok pegang pistol tok. Kalau satu pegang okey tok. Ah, satu. Bagi nampak banyak sikit. Hold on viewers ah. Yeah, gold bar, hold on. Let me explain later. Let me take video first. Oh, tu pegang pula, saya kira apa tu. Tu, tunjuk sini tu. Tok, Lisa ya Mas ah. Kejap lagi saya bagi tahu sekejap eh. Saya biar saya ambil video dulu. Okey. Dewi Omas Golbah. Okey, viewers maklum saya. Selamat tengah hari. Sekarang kita berada di IPD Klang Selatan eh. Hari ini satu seremonia diberikan oleh Ketua Polis Negeri Selangor iaitu Dato' Arjunaidi Muhammad eh. Ini adalah mengenai kes yang tular semalam di social media. Seorang suspek yang bergelar Datuk eh, Bapak Datuk telah memukul bodyguard. Memukul bodyguard eh dengan kayu rotan tu eh. Suspek memukul bodyguard kerana beliau komplain eh, beliau kata ambil puasa. Sir. Kayu orang poting nak katlah, sir. Live poting juga, makhluk saya lah. Poting kayu orang. Bukan hanya emas, eh. Kita akan tunjuk duit. Kelang terbang bukan senang nak ambil gambar lah. So, saya kena ni. Harap kamu faham, eh. Inilah barang-barang yang dirampas eh, daripada suspek. So, kita mengucapkan syabas dan tahniah kepada anggota polis daripada IPD Klang Selatan. Semua rekan media ada sikit pengumuman di peralatan. Dewi Omar duit Amerika, duit Amerika. Video. Okay,
masih serah terima tugas petani ya. Tapi kita serah terima tugas pada petani, kita akan buat secara video conference. Video conference. Semua ada beberapa soalan yang ditanya. Yang pertama berkaitan dengan SOP pasal Ramadan. So, berdasarkan pemerhatian kita dalam tempoh 2 hari berpuasa, kita dapati banyak pelanggaran SOP. Dan kita telah mengarahkan semua penyelenggara dan juga petugas di bawah untuk mengambil tindakan tegas. Pertama kali kita buat penyelenggaraan di pasal Ramadan sebab berlaku di mana mereka ini tidak mematuhi SOP. Pertama sekali dari segi penjarakan sosial. Dan kita mengharapkan masyarakat akan mematuhi. Kita tak mahu timbul kluster baru lagi. Itu yang pertama. Dan juga kepada penganjur-penganjur pasal Ramadan, kita nak ingatkan supaya mereka bertanggungjawab mengawal dan menyelia pasal Ramadan yang mereka anjurkan. So, kegagalan mereka untuk mengambil tindakan ataupun mematuhi SOP yang ditetapkan. Dia ada SOP yang diusulkan, peraturan yang diberikan kepada penganjur-penganjur, dan kegagalan untuk mematuhi peraturan tersebut, kita juga akan mengambil tindakan kepada SOP. Dan mungkin kita akan mencadangkan untuk menutup masa-masa Ramadan yang ada. Okey? Untuk menanya masa Ramadan. Okay. Ada kalau yang lain nak tanya? Kita dah tiba-tiba dalam 2 hari ini. Masih lagi pagi. Malam kita dah bagi peringatan. Lepas ini kita akan ambil tindakan. Okey. Ada satu lagi soalan. Tapi apa lagi nak tanya? Rentas negeri. Rentas negeri. Untuk pergerakan rentas negeri juga kita ketatkan. Kita pihak aman pun telah mengeluarkan arahan untuk kita membuat penelitian yang lebih pada semua pembangunan rentas negeri. Dan pembangunan-pembangunan tersebut kita cuma akan memberikan kepada mereka yang ada kaitan dengan kaitan dengan pekerjaan, pendidikan ataupun dari segi kecemasan, kematian, sakit kuat dan sebagainya. Okey? So, untuk nak pergi nak jumpa kawan dan sebagainya, kita tak boleh. Tuan, baru-baru ni saya ada parti ador pihak daripada KL pergi rentas negeri ke Genting Highland GHBO apa GPO dekat outlet. So macam mana boleh lepas mereka? Macam mana boleh lepas? Saya mereka daripada KL pergi ke Genting Highlands untuk shopping semata. Itu mungkin ada yang terlepas, tapi kita tak tahu sebab yang kawalan ke sana pihak faham. Kawalan ke sana pihak faham. Begitu juga dari segi pergerakan sekatan jalan raya. Sekatan jalan raya juga kita akan perketatkan lagi. Dan ada kemungkinan kita akan tambah kalau ada keperluan. Kita telah mengeluarkan arahan supaya pemeriksaan yang lebih ketat dibuat, terutama sekali pada 7 minggu. Berdasarkan pemerhatian yang kita buat, kita dapati banyak pergerakan dibuat pada tindakan yang kita akan lakukan adalah lebih ketat lagi. Pasal ini sebahagian daripada kompaun yang kita keluarkan adalah atas kesalahan pemerintah sendiri. Okey, terima kasih. Majikan bukan di kelab, majikan di Dawangi. Okey. Sudah dia tanya. Majikan dia. Kalau yang majikan di Dawangi, Dawangi Batang Kapal. Tok, thank you, Tok. Thank you, Tok. Okay. Angkat, Sir. Ayo. Tangan ni. Sir, angkat ni kereta. Tok.
angkat satu. Kan ada kamera kan? Kita angkat satu. Okay viewers, ini dia ASP Ganesh. Bawah sikit. Dia lah ayo okay. Depan sikit lah. Alright, turn. Ya. Okay, ini adalah duit USD ya. Bang tadi berapa kata cakap? Berapa banyak? 700. Berapa 700 lebih? 7. Berapa banyak dia? Duit yang ni semua 12,500 keping. Oh, 12,500 keping. 12,500 keping. Kalau jumlah dia 1.25 million ringgit, kalau komod Malaysia ringgit, 1 kg 100 kg 1 kg lah. Okay, sir. Sir, wrong, sir. Okay, viewers, this gold bar each weight is 1 kg, 1 kg, so total you got 100 gold bar, ada 100 kongkong gold bar, satu adalah 1 kilogram abang so kada sir. Okey, ini adalah IO case sir, kada dengan kada makal sir Peter. Okey, ini dia IO case telah menunjukkan gold bar yang berat satu keping adalah 1 kilogram Okey, saya telah mengucapkan syabas dan tahniah kepada anggota polis daripada IPD Klang Selatan Memang berat lah. Berat. Memang berat. Tengoklah ha. Kita tengok balik duit. Duit. Ini adalah kes mengenai yang tular semalam di social media, iaitu majikan memukul bodyguardnya, pengawal peribadi pengawal peribadi dia, pekerja dia kata berpuasa, dan majikan memukul dia dengan menggunakan rotan, kayu rotan yang di situ. So, selepas aduan diterima daripada mangsa, polis pun telah membuat siasatan terhadap report itu dan mendapati menahan seramai 5 orang. Empat ditahan, 4 suspek tahan di Klang, Klang Selatan dan di Klang, dan satu suspek tahan di KL daerah Dangongi. So, selepas tahan mereka, bos siasatan, inilah rampasan yang dirampas daripada suspek-suspek. Okey, suspek dipercayai peniaga mereka adalah Along Along dan Judi Haram. Ini dia abang bawa duit USD. Banyaknya duit gold bar. Berat gold bar. Berat memang berat. So satu piece mengandungi 1 kilogram So 100 piece lah. Okey ya. Maka lu selain pelopoi drinking ya. Okey. Heavy ya. Okey, kita mengucapkan syabas dan tahniah kepada anggota polis blok emas 5 ketul
So inilah, ha. Okay, sir. Okay, inilah IO case, ha. ASP Ganesh, ha. Okay. Majikan sudah kena tangkap, ha. Dah kena tangkap 5 orang dah. Okay, John Lin, 5 orang sudah kena tangkap. Okey, sebelum saya tamatkan, kita mengucapkan syabas dan tahniah kepada kepada pihak polis. Tadi Ketua Polis Negeri Selangor, Dato' Arjun Aidil Mohamed telah memberi sidang kemudian mengenai kes ini. So, saya rasa semua dah faham. Kita berada di sini untuk mengenai apa? Kes yang tular semalam di social media mengenai majikan memukul pekerja dia, bodyguard dia yang... kata dia berkuasa lah. So, lepas kejadian tu, mangsa telah membuat laporan pada pihak polis dan pihak polis mengambil tindakan terhadap laporan yang diberi oleh mangsa. Dan polis menahan seramai 5 orang. 4 orang di Klang, kawasan Klang, daerah Klang dan 1 di daerah Dang Wangi, KL. So, selepas membuat tangkapan terhadap 5 suspek dan polis telah berjaya merampas sekejap lah, saya buat tengok buku dulu. Okey, polis telah merampas gold bar. Gold bar sebanyak 100 keping, 100 ketul. 100 ketul. Satu ketul, berat satu ketul adalah 1 kilogram. So, satu ketul 1 kilogram. Bayangkanlah kalau 100 ketul adalah 100 kilogram. Okey. Gold bar yang mengandungi 100 kilogram. Dan juga polis merampas sepucuk pistol dengan beberapa butir peluru dan 2 batang rotan. Dan juga polis merampas duit USD duit USD satu keping yang bernilai 100 USD dollar USD dollar 100 sebanyak 12,500 keping. Okey, sebanyak tadi yang duit USD dollar saya tunjukkan 100 dollar punya sebanyak 12,500 keping. Kalau ditukar kepada kalau ikut dia punya amount anggaran untuk Malaysia punya duit 28.45 juta. Okey, kalau ditukar USD dollar tu kalau kita tukar ke negara kita 28.45 juta. Okey. Okey, itulah sekarang suspek semua ditahan untuk reman so di reman, siasatan tengah dijalankan. Bro, nanti hantar gambar boleh? Ditunjuk gambar ni boleh. Ha, nanti ya. Sekejap ya. Okay, Murugan Rajagopal, I don't understand what you mean by authority means which people. Okay. So we are here to cover the press conference by the KP Ketua Polis Selangor Dato' Arjun Aidil Mohamed is regarding about the case which is viral, going viral on the social media yesterday. There's a 2 bodyguards was beaten by these bosses. Okay. So perniagaan suspek adalah apa yang kita dapat tahu tadi adalah Along Along dan juga judi haram. Okay. Sini kita mengucapkan sekali lagi mengucapkan syabas dan tahniah kepada pihak polis memantras jenayah. Okey. So Aryan Azari, ya, saya tunjuk barang dulu sebab kena fahamlah sebab bukan saya satu orang saja ada di sini, ramai media ada kat sini. So kita kena bagi peluang untuk semua oranglah. So saya ambil rekod dulu dan saya tunjuk barang dulu dan saya baru saya bagi tahu lah apa kes ini mengenai apa. Harap semua faham Abdul Rahman, ini adalah kes yang semalam tular di social media mengenai 2 bodyguard telah dipukul oleh majikan bodyguard telah dipukul oleh majikan pasal bodyguard pekerja dia kata ambil puasa lah. So inilah sekarang polis tengah siasat masih siasat lagi, kita biar kepada polis. Dan kita tahulah polis negara kita ni
Okay, memang cekap lah. Kali lagi kita ucapkan sabar dan tanya kepada pihak polis. Okay, viewers. Nombor ini direkam ada kepada viewers. Ani warga makhluk sabar nanti terucapkan. Ini mula ada sesi sendiri. RJ Ratinam Jiva, Wanakam Sagodara. Ini Tamil patirakata, illan solil lah. Inor bishay inna na, nama Tamil orang katelah mande, nariya peru barangge, matre inet orang la barangge, kek orangge, pak orangge, awunglo inna dirijingno asa peraga, so awunglo kono velakuno, velake solno inna bishone, ini nama peru mau parave niu bishom, nama Tamil patrike mande, matre inet orang la barangge, dirijingkerang asa perang, ina nama patrike la mande Tamil patrike mande, orangna orang cedih karekide, ingge ane nado orangne porono, adukakak ingge barangge, so ini lono tapu ille, na mande Malay moli le pesudo, English moli le pesudo, and one more thing ingge ane dirijingkerang நம்ம மட்டும் தான் மல்டி லேங்குவேஜ்ல வந்து செய்தி தெரிவிக்கிறோம் சரிங்களா as a media person நான் ரொம்ப சந்தோஷப்படுறேன் இந்த மாதிரி நான் எல்லா மொழியிலும் பேசி மக்களுக்கு தெரிய வைக்கிறேன் உங்களு உட்பட உமா உதயா நன்றி ஓகே வியூவர்ஸ் kita jumpa lagi di video seterusnya terima kasih kepada viewers makhluk yang selalu memberi dukungan okay. மீண்டும் நாட்டின் முதலான பத்திரிகை மக்கள் ஓசையிலிருந்து உங்கள் நிருபர் நன்றி வணக்கம் பபாய்